lebat sangat. Air sungai pun penuh. Wow. Biru. Tak nampak lah bangunan kondo-kondo di depan sana tu. Semua nampak putih je. Ini gambaran hujan lebat hadapan rumah saya. Saya ambil gambar dia dari dekat Twitter. Tengok sungai tu. Lalu sungai tu tak penuh bila air hujan. Oh, dia penuh. Deras air dia. Wow.